ni Isaac Pang nak buat swimming. Tak tahu dia nak keluar gaya apa hari ini, I tak tahu. Okay, go. Kita tunggu sebab dia sudah rindu nak pergi swimming. Hari ini dia tak tahu nak keluar gaya apa. Freestyle. Okay. Satu, dua, go. Go, Isaac. Go, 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 go. Laju lagi. Laju lagi. Go, go, go. Laju lagi. Laju lagi. Laju lagi. Laju. Go, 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 go. Dia sudah pernah.